Amalan suasana berpolitik yang matang menjadi tunjang utama keharmonian dan kestabilan negeri Sarawak sehingga diletakkan sebagai agenda utama Gabungan Parti Sarawak GPS. Dengan berbekalkan agenda-agenda yang mengutamakan rakyat, Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berkata, rakyat juga berjaya melunaskan tanggungjawab masing-masing pada pilihan raya negeri ke-12 yang telah dijalankan dalam tempoh yang sukar. Beliau juga yakin rakyat Sarawak telah membuat pilihan yang tepat kerana memilih sebuah kerajaan yang mantap serta sentiasa meletakkan kepentingan rakyat dalam setiap keputusannya. Sementara itu, Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berbangga dengan pencapaian Sarawak yang kini berada di barisan hadapan dalam pembangunan ekonomi hidrogen di Asia Tenggara. Katanya ekonomi hidrogen akan menjadi penyumbang besar kepada kesejahteraan ekonomi Sarawak jika kurang bergantung kepada industri tradisional. Tun Taib juga turut memuji kepimpinan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang memperkenalkan inisiatif yang berpandangan jauh itu untuk mengubah ekonomi negeri Sarawak. Pemandu kenderaan yang melawan arus di Jalan Kuang Li Bank, Kuching pada Sabtu ditahan polis. Timbalan Ketua Polis Daerah Kuching Superintendent Mervin Lisa memaklumkan wanita warga emas berusia 75 tahun itu menyerah diri di Ibu Pejabat Daerah IPD Kuching pada Ahad. Mervin memberitahu suspek diambil keterangan dan kertas siasatan akan dirujuk kepada pihak Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan lanjut. Selain itu, Proton Wira yang dipandu suspek semasa hari kejadian turut dirampas. Kenaikan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 25 mata asas kepada 2% tidak membebankan peminjam, malah peningkatan OPR juga dijangka memanfaatkan pendeposit menerusi peningkatan faedah dan keuntungan. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz, dengan kadar 2% itu bermakna dasar monetari kekal akomodatif untuk menyokong pertumbuhan ekonomi negara yang baru sahaja berputik. Katanya, meskipun ia akan meningkatkan jumlah ancuran pembiayaan perumahan, tetapi tidak pada kadar membebankan. Kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD kini berada pada situasi yang membimbangkan selepas mencatatkan peningkatan kes yang tinggi dan mendadak sejak 2018. Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin memaklumkan sebanyak 7,526 kes direkodkan pada Minggu Epidemiologi ME19-2022 yang berakhir pada 14 Mei yang menunjukkan peningkatan sebanyak 349% berbanding ME sebelumnya dengan hanya 1,676 kes di seluruh negara. Selangor menyumbang jumlah kes terbesar HFMD dengan 8,864 kes, iaitu 28% daripada keseluruhan, diikuti Kuala Lumpur dan Putrajaya, 4,421 kes ataupun 14%, Sabah 2,650 kes, 8%, Perak 2,638 kes, 8% dan Kelantan 2,493 kes, 7.9%, sementara negeri-negeri lain melaporkan kurang daripada 1,500 kes.